Tengok dah. The new Mexicana chicken burger. Special tomato mayo. The new Mexicana chicken burger. Special tomato mayo. Extra large chicken patty. Tangy jalapeno sauce. Fresh vegetables. And delicious cheddar cheese. Savor the Mexican fiesta. Discover the taste of Mexico at McDonald's today. Wish, jom kita. Ayo, tuan-tuan nak cuba Mexican burger. Mexicana burger. Ala carte lah. Satu. Satu. Okey. Itu saja. 12 nak bagi. Terima kasih. Sama-sama. $12 berapa? 12%. Sama. No. Ay. Boleh ambil. Satu Mexicana burger. Sama. Alright gang, kita dah dapat dah Mexicana burger. So jom balik review. Okay, hari ni aku decide aku nak beli ala carte saja. Sebab set yang dia bagi tu fries dengan coke freeze yang macam Sloopy tu. Dua tu bagi aku selalu sangat dah aku makan. Dengan set atau combo yang lain, macam dah biasa sangat, semua orang dah tahu. Sebab hari ni kita nak fokus tentang Mexicana chicken. Mexicana chicken untuk ala carte harga dia RM12.50. So jom kita tengok dalam dia macam mana. Macam ni lah bentuk Mexicana chicken. Ban yang dia bagi bukan macam ban selalu. Selalu ban ada bijan atas dia. Okay, dalam dia ada tomato sauce. Aku ingat ini cheese tau, tapi dalam internet kata ni tomato sauce. Yang bawah dia lagi adalah jalapeno sauce. Mungkin sekali kot jalapeno sauce ni. Okay, dia kata patty dia lebih tebal. Sayur adalah fresh. Okay lah, kali ni banyak sayur. Portion dia agak besar. Sebabkan aku tak beli set air, kita minum air masak je hari ni. Okay, review luaran, aku rasa kotak dia masih macam pekalkan konsep Brazil. Macam Rio Burger itu. Mungkin Rio dengan Mexico sebelah kot. Okay, aku tak tengok, aku tak hafal geografi. So, tanpa membuang masa lagi, jom kita rasa Mexicana Burger. Bismillah. Sedap. Nak kata pedas sangat pun tak. Yang best lah tentang burger ni, sayur dia banyak. Dia tak macam burger lain tau. Burger lain macam lettuce, pickles. Benda tu je yang wajib dah. Ini dia ada tomato. Dia ada apa lah nama ni?
satu lagi yang aku perasan tentang burger ni, combination sauce, tomato sauce dengan jalapeno sauce memang terbaik. Even aku tak bubuh cili, dah rasa nikmat dah. Dan aku rasa siapa yang beli Mexicana burger ni tak perlulah bubuh cili sauce, sebab mungkin akan hilang rasa keaslian dia. Again aku nak cerita, patty dia memang baik. Lebih-lebih lagi bila cheese dia cair di atas daging, di atas patty ni, tambah pula dengan jalapeno sauce dengan tomato sauce. Push, memang grill yang terbaik lah. Cuma walaupun ayam dia goreng, kalau grill ni aku rasa paling best lah. Memang terbaik. Again, total review untuk Mexicana burger, apa yang aku boleh katakan paling best lah bagi aku, combination sauce dia, jalapeno sauce dengan tomato sauce, memang terbaik. Yang kedua pula yang best, sayur dia. Aku kalau aku beli burger tepi jalan pun, burger warung ke dan store tu, aku akan minta sayur lebih. Macam Mexicana burger ni, memang dia bagi tomato, dia bagi cili bergala, lada bergala, okay nak tak ingat, dan kobis serta daun salad. Okay, kalau pasal ban dia pula, aku lebih suka kalau ban yang dia pakai ada bijan atas tu. Aku suka roti tu, macam roti ni rasa kosong sikit. Tapi mungkin sebabkan patty dengan combination sauce aku cakap tadi tu yang buat aku selera nak makan. So, adakah berbaloi untuk orang yang first time nak rasa? Ya, sangat baloi. Dan adakah akan datang aku akan cuba lagi? Ya, aku akan cuba lagi sebab combination sauce yang cakap tadi memang terbaik. Even dah habis pun aku still jilat-jilat sauce dia, memang terbaik lah boleh katakan untuk burger, Mexicana burger. Alright gang, sekian saja video untuk kali ini. Kalau kau suka video ni, jangan lupa like. Dan kalau kau nak tengok video yang akan datang, jangan lupa subscribe. Terima kasih, bye.